Assalamualaikum, selamat datang ke kelas TMK tahun 6 tahun 2021. Hari ini kita akan belajar satu lagi topik baru di mana kita cuba akan buatkan satu set arahan mudah menggunakan aktiviti harian. Contohnya, sebenarnya semua aktiviti yang awak buat dekat rumah, tak kisahlah aktiviti sekecil mana pun atau sebesar mana pun, secara awak tak sedar dia merupakan satu set arahan yang tertanam dalam fikiran awak. Dia ada set step by step. Set arahan ni adalah suatu yang awak lakukan step by step dan susah untuk awak jump tempat lain kalau tak ada syarat-syaratnya. Contoh, awak nak pakai kasut. Awak tak boleh ikat tali kasut baru pakai kasut. Awak mesti pakai stoken dulu, buka tali kasut atau buka zip-on atau buka zip, tarikkan lidah kasut, masukkan kaki, ikat tali kasut semula. Itu set arahan, peraturan dari satu persatu. Itu yang dipanggil set arahan untuk tarik kasut. Begitu juga untuk awak bangun pagi. Bangun pagi awak nak pergi sekolah. Set arahannya mudah. Bangun pagi, masuk bilik air, gosok gigi, mandi, sabun, keluar bilik air, pakai baju, lap pada makanan krim, pakai baju, sikat rambut elok, pergi sekolah. Okay. Awak tak boleh bangun pagi, pakai baju sekolah, masuk bilik air mandi, gosok gigi, keluar balik, tak boleh. Kan? Habis rosak baju basah. So, awak buat semua tu mengikut peraturan. Itu yang dipanggil set arahan. Okay? Semuanya tersusun satu per satu. Dan set arahan ni boleh dilangkau atau dibuat tanpa mengikut arahan tertentu pada ketika-ketika tertentu saja. Contoh tadi, macam set arahan bangun pagi. Sepatutnya, awak bangun pagi, lepas tu pergi mandi, gosok gigi, baru pergi pakai baju dan pergi sekolah. Tapi katalah pagi tu awak ada zaman-zamannya tak ada air kan. Awak bangun pagi, pergi bilik air, tak ada air. So kalau tak ada air, tak perlu mandi. Then tak ikut si arahan asal. Tapi si arahan asal ialah bangun pagi, pergi mandi, basuh baju, gosok gigi, pergi sekolah. Okay, macam tu. Okay. So sama juga dengan awak tengok dalam gambar buku teks awak ni, memasak. So dalam cerita ni sama. Nak masak pun ada peraturan atau set arahannya. So itu yang awak perlu tahu. Maksud set arahan ialah urutan kerja yang dibuat satu persatu. Now, sekarang saya nak awak fikirkan dalam contohnya. Apa lagi set arahan yang awak buat sehari-hari yang tanpa awak sedar, sebelum awak tahun 6, awak tak tahu pun itu dipanggil set arahan. Banyak. Apa saja yang awak buat sebenarnya? Awak nak pergi sekolah, set arahan. Awak nak keluar main, set arahan. Awak nak belajar, set arahan. Awak nak buat makan pun, set arahan. Nak masak, nak pergi toilet, semua set arahan. Nak pergi toilet, contohnya. Awak tentulah masuk ke toilet, buka pakaian sepatutnya, buang air besar, air kecil, basuh, cucikan diri, baru keluar. Awak tak boleh buka baju di luar, berak kencing di luar, kemudian masuk bilik air. Tak boleh kan? So, itulah set arahan dia. So, hanya orang yang kurang waras saja yang tak ada set arahan. Dia suka hati dia lah sebab komputer dia dah rosak. So, awak komputer yang masih elok, awak pasti ikut set arahan dia. So, saya kata ulang sekali lagi, semua benda yang awak buat adalah set arahan. Now, saya nak ajar awak bagaimana kita nak buat set arahan secara mudah itu dengan menggunakan komputer. Bagi murid-murid saya, awak kena hantar kerja, awak kena buat kerja ni dan print serta hantar ke dalam Google Classroom. Print tanpa dalam buku nota dan hasil kerjanya awak kena buat dalam hantar ke dalam Google Classroom. Okay? So, set arahan mudah. Sekarang kita nak buka Word saja. Buat kena dengan Word saja. Okay? Saya tunjuk satu contoh untuk awak belajar buat. Lepas tu awak kena buat mengikut arahan saya lah, arahan soalan. So, contohnya paling mudah ialah awak nak buat set arahan yang saya katakan tadi paling mudah, pergi ke sekolah. Set arahan pergi ke sekolah. Okay? So, awak hanya perlu gunakan kotak sahaja untuk buat set arahan tu. Okay? Gunakan kotak. Kalau tak nak guna kotak pun boleh. Di peringkat awal ni, awak tak nak guna kotak pun tak apa. Awak gunakan baris-baris saja. Set arahan ni mesti disusun ikut baris. Kita belajar, hari ni katalah kita nak guna kotak, kita akan guna ni, bullet ni. Nampak kat atas ni? Kat atas ni, dia ada bullet. Kalau tengok, ada none, ada bullet macam-macam. So, awak gunalah pilih mana nak suka. Awak nak guna right pun boleh, nak guna logo pun boleh. So, saya pilih yang paling senang ialah bullet ni. Okay, tu bullet. So, set arahan pergi sekolah. Pergi sekolah, awak nak mula dari mana? Nak mula dari mandi ataupun nak mula dari pakai baju? So, saya nak pilih mula dari pakai baju. Pakai pakaian sekolah.
pakaian sekolah dah pakai. Lepas pakai sekolah apa? Oh, sikat rambut. So, sikat rambut kalau lelaki, kalau tudung, kalau perempuan mungkin bertudung dan kemaskan diri. Kemudian apa? Awak buat apa lepas tu? Awak ingat balik apa yang awak buat? Katalah lepas pakai baju semua dah cantik, awak pergi sarapan. Sarapan pagi. Tak payah tulis selepas itu tak payah. Sebab ini komputer. So, awak hanya perlu pastikan ejaan awak betul. Cukup. Lepas tu awak buat dot dot, dia panggil bullet point. Macam awak karangan bullet point, cukup. Sebab itu arahan komputer. So, sarapan pagi. Lepas tu, keluar untuk naik kereta. Naik kereta. Kemudian, naik kereta sebab awak nak pergi sekolah kan? Cukup lah, dah naik kereta. Itu dah pergi sekolah lah. Okay. Kalau awak cakap sampai, kalau nak tambah sampai sekolah, so boleh juga. Turun dari kereta sampai sekolah. So, ini aja arahan dia. Untuk arahan pergi sekolah. Pakai pakaian sekolah, sikat rambut kemas diri, sarapan pagi, naik kereta. Kalau awak nak tambah lagi pun boleh. Lepas naik kereta mungkin turun, dah sampai, turun. Sampai sekolah. Sampai sekolah, turun dari kereta. Okay. Kereta. Masuk pagar sekolah. Sekolah. So sekarang ada nombor baru kan? Scan suhu. Okey. Boleh juga. Sekejap. Kalau awak nak buat itu pun boleh. Masuk pagar sekolah. Imbas suhu badan. Suhu badan. Betul. Masuk ke kelas. Dah settle. Ini arahan paling mudah untuk awak masuk ke sekolah atau pergi ke sekolah. So, faham? Buat macam ni. Lepas tu awak akan hantar. So, untuk kerja murid saya, jika anda murid saya, saya bagi awak kebenaran untuk menghias sikitlah. Kalau macam saja tak lawa kan. So, bagaimana nak hias? Kita ambil katalah sekarang ni arahan si arahan pergi sekolah kan. So, hiasannya ialah katalah awak cari gambar bas sekolah. So, awak cari dekat dekat Google bas sekolah. Okey, enter. Ambil image. Okey, mungkin ini gambar awak nak ambil. Okey. Control right click kan? Guna right click tangan awak, mouse awak right click, ambil copy image, pergi dekat sini, tampal saja bas sekolah awak. Tampal. Okey. So, bila macam ni awak nampak tak? Dia susah, dia awak nak tak tepi tapi dia masih berada kat tengah. Senang saja. Klik gambar. Lepas klik gambar, pergi dekat format picture ni. Pergi dekat wrap text up, pergi dekat position, sorry. Pergi dekat position, awak ambil, pilih mana-mana awak nampak. Dia akan gerak. Okey, awak nak tepi kan? Tak tepi ni. Okey, dah. Boleh adjust sikit. Dah, cukup. So, tak payah letak nama, tak payah apa sebab awak bila hantar kat Google Classroom, dah ada nama. So, just save. Macam mana nak save? Jangan save sebagai words sebab nanti akan lari-lari. So, save sebagai PDF. Macam mana nak buat? Pergi dekat file. Pergi dekat save as. Pastikan awak simpan dekat document. Saya cadangkan dokumen sebab paling senang. Jangan letak kat desktop, nanti penuh. Jangan letak folder-folder lain. Kecuali awak dah pandai guna folder. Kalau tak pandai, pergi dekat dokumen saja. Pergi dekat dokumen. Cari dokumen awak kat sini, mungkin ada. Pertama, letak sini kerja pergi sekolah. Ataupun set arahan. Set arahan. Set arahan. Lepas tu, jangan tekan save. Tekan dekat bawah ni. Cari PDF ni. Tekan PDF. Baru tekan save. Okay. Nah, tekan save, nampak? So, baru orang tak boleh kacau awak punya kerja ni. So, hantar kerja awak ke dalam Google Classroom. Itu saja. So, itu saja kerja awak. So, sekarang adalah tajuk kerja awak. Tadi awak dah buat apa dia? Secara yang saya bagi contoh tadi ialah pergi ke sekolah. Sekarang saya nak, jika awak murid lelaki, saya nak awak fikir set arahan bagaimana nak bantu ayah awak basuh kereta. Set arahan basuh kereta. Jika awak murid perempuan, saya nak awak buat arahan, set arahan mudah, bantu ibu awak basuh baju. Terpulang, nak basuh baju guna tangan, nak basuh guna mesin, atau nak basuh pergi dekat dobi. Terpulang. Tapi mesti berbeza. Bezanya lelaki perempuan. Lelaki bantu ayah basuh kereta, perempuan bantu ayah basuh baju.
Okey. Itu saja. Jangan lupa awak ada masa seminggu untuk hantar sekerja awak. So, jumpa lagi untuk next lesson. Stay safe. Doakan semua orang sihat. Awak jaga diri. Jangan lupa belajar. Bye-bye. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe.